Kompleks Kota Darul Naim, pusat pentadbiran utama Kerajaan Negeri Kelantan di bawah kepimpinan yang amat berhormat Ustaz Datuk Bentara Kanan, Menteri Besar Kelantan. Inilah kisah Dr. Nazmi bin Razali Azmi. Beliau merupakan seorang penjawat awam di Kompleks Kota Darul Naim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey. Sihat ke? Ada memang ni? Alhamdulillah dah doktor. Sihat dah dia. Dan siap dah boleh dua kali telah ubat. Alhamdulillah kita. Okey tu. Beliau bertugas sebagai pengarah unit pemantauan dan pelaksanaan strategik Kerajaan Negeri atau SPAK. Hari ini beliau memulakan tugas seperti yang diamanahkan. Jom saksikan bagaimana Dr. Nazmi menjalankan tugas sebagai penjawat awam. Ya saya. Ha, siapa? Ha. Ha, saya surat mari tu kan? Ha, begini. Surat saya buat mari tu. Sir. Maksudnya ada pengam daripada jamaah yakin ke cukup? Tak yakin. Apa maksud masuk? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada sega apa tu? Nama betul tu. Okey, aku wakil. Wakil di Cik Mak daripada pejabat akhir. Tanda perkenaan Ekrimologi. Ekrimologi tu mari buat surat dah. Mari tahu dia jadi Cik Mak. Terima lagi. Adalah komen sikit-sikit tu. Alhamdulillah. Kalau gitu. Memang tu kata tanggungjawab hamba dah. Sesat seminggu sesat. Kalau begitu, kamu mungkin jadi duda. Alhamdulillah. Gaduh. Menaik. Tidak apa. Tidak apa. Okay, kita. Mana? Kita saling cemak. Insyaallah. Okay, salam. Salam. Hello, assalamualaikum. Cepat sepak. Hello, hello, Lee. Ah, saya ni. Ni saya dah le bilik mesyuarat jabat MP ni. Awak dulu masuk dari bilik saya. Ada atas meja saya tu file hotman nak mesyuarat bilangan satu. Okey dah. Saya tinggal atas meja. Dulu hari saya selalu lah. Okay. Saya di bilik-bilik mesyuarat jabat MP. Ah, okey dah. Saya buat gila ni. Surat sulit dalam bilik aku, dalam meja surat meja aku ni. Kerana boleh ada orang share sini. Haa, lelah lah. Hey, bilik saya apa? Lalu? Gini ni, saya baca tengok dalam WhatsApp grup saya ni, grup Hal Ehwal Kelantan ni,
apa ada surat. Surat ni dalam sorot meja sayur dalam Faisuli. Jom tengok. Awak ke siapa? Oh, doktor saya ambil. Lagu mana awak ambil saya? Saya koci sorot meja saya. Masa bos suruh saya ambil 5 minit mesyuarat. Saya nak share dekat grup saya je. Memanglah, walaupun awak share dalam grup saya awak saja, tapi dalam cyber lah ni, dalam dunia lah ni. Kalau share dalam grup paling rapat dekat awak pun, benda-benda awak boleh ambil. Saya bahagian, perkata-kata, siapa ke grup WhatsApp saya ni, siapa sini? Ni kalau ikut peraturan ni, salah ni. Boleh-boleh kena cah tak tertik. Jangan repot pun. Saya ngakulah saya salah kali ni. Saya janji lah. Tapi oleh kerana awak pun minta maaf dan saya bertahu ni kali pertama awak buat benda ni. Saya bagi amaran. Dan kalau berlaku lagi, memang saya tak ada pilihan. Memang saya kena repot. Terima kasih lah Doktor. Saya janji saya tak kira buat dah. Sampai lebih-lebih lah. Okey, kena janji benar tu. Okey, tak boleh kalau tu biar. Terima kasih. Mula-mula boleh. Astaghfirullahaladzim. Gapa aku buat ni. Astaghfirullahaladzim. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah azza wa jalla yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqina," yang bermaksud Allah Azza wa Jalla menyukai jika salah seorang di antara kamu melakukan sesuatu tugasan dia lakukan dengan penuh itqan, yakni teliti dan bersungguh-sungguh. Hadis riwayat Tibrani dan Baihaqi. Itulah sketsa kehidupan seorang penjawat awam. Ketahuilah bahawa setiap tugas adalah ibadah. Jangan jadikan ibadah kita sia-sia. Semoga setiap penat lelah dan tugasan yang dilakukan akan beroleh ganjaran pahala.